saya lihat, dan saya lihat bahawa perkara ini mesti bermula daripada sekolah. Tadi Tan Sri Zainal sebut mengenai melibatkan pelajar-pelajar. Dan saya juga nak cadangkan PPK Negeri Selangor. Kalau boleh cuba juga pergi ke sekolah. Kita kena masuk ke sekolah. Kerana apa juga kita nak buat, mesti bermula daripada sekolah. Budayanya mesti tanam di sekolah. Saya dapati ada sekolah. Macam saya di Suri mungkin tahu di sekolah Batu Sembilan Jalan Bomba. Saya turun sendiri, saya tengok. Bagaimana mereka tanam cili. Mereka cuba tanam padi. Jadi kalau aktiviti-aktiviti pertanian ini kita bawa juga ke sekolah. Dulu di sekolah kita ada apa ni, buku hijau, ada satu mata pelajaran sains pertanian. Saya kata contoh. Tetapi kalau kita boleh kerjasama di sekolah, kerana sekolah ni ialah masih banyak kebun-kebun tanah-tanah yang kosong. Dan kalau kita boleh bersama-sama dengan kelab pertanian yang disebut di Tan Sri tadi, kalau PPK boleh bantu di sekolah, bukan hanya bermain ataupun aktiviti di seperti biasa, mesti bertindak di luar biasa, ke sekolah, tanamkan semangat. Dan saya percaya bahawa semangat ataupun budaya menjadi seorang petani ini kita boleh mula di sekolah lagi. Jadi tuan-tuan apa yang sama di sekolah, nah sekalian, kita tahu kerajaan hanya boleh merancang, tetapi yang akan menentukan rancangan ini berjaya atau berjaya ialah PPK di peringkat akar rumbi. Sejauh mana PPK boleh membantu polisi-polisi dan juga perancangan yang telah disusun oleh pihak kementerian. Peruntukannya memang ada. Kadang-kadang juga macam PPK, kita tahu gaji pun kerajaan turun bayar, persatuan nama pertubuhan, tetapi ditanggung oleh kerajaan. Dan di mana yang Tan Sri Zainal kita tadi, saya ingat tak ada kerajaan yang macam Kerajaan Barisan Nasional. Ini satu-satunya kerajaan Barisan Nasional yang benar-benar komited nak menolong petani dan pelajar. Ialah kita. Pergilah ke negara lain lah. Kita pergi tengok. Tak ada macam negara kita. Kerajaan tolong. Kerajaan yang ada pada hari ini. Kerajaan Caca Merba hari Selangor ni. Apa yang dibantu petani? Apa yang dia nak bangga tuan bantu petani? Tak seperti zaman Datuk Zainal Dahlan jadi esko. Boleh dia katakan semua PPK ni akan cari tanah ni. Dengan jual tanah tu cukup lah. Semua dibangun. Jadi hasil yang kita dapat hari ini ialah hasil daripada Kerajaan Barisan Nasional. Dan kerajaan yang ada pada hari ini saya lihat seolah-olah mereka tidak itiraf. Mereka seolah-olah tidak mengiktiraf pertubuhan peladang ni. Mana ada sambutan hari peladang yang dibuat oleh kerajaan negeri? Sepatutnya soal nak sambut satu hari peladang ni, dia kena kerjasama dengan pertubuhan peladang. Ini yang diwujudkan oleh kerajaan pusat. Tiap-tiap kawasan, tiap kampung ada pertubuhan peladang. Tetapi saya yakin kerajaan negeri tak akan menggunakan pertubuhan peladang kerana dia lihat pertubuhan peladang ni macam ini UMNO saya. Ini bukannya penyokong-penyokong ni. Kerana itu kita lihat mereka buat hari peladang mereka sendiri. Mereka buat cara mereka. Dan akhirnya PPN, Pertubuhan Peladang Negeri Selangor sampai sekarang masih tak dapat nak mengadakan hari peladang peringkat Negeri Selangor. Bagaimana kita nak memberikan pengiktirafan anak-anak muda di Selangor, di peringkat kebangsaan, saya dengar tadi ramai yang dapat pengiktirafan. Tapi bagaimana kita di Selangor tak ikhtiraf? Tidak memberikan penghargaan kepada ahli-ahli kita. Ini salah satu sebab. Salah satu sebab mengapa kita pertubuhan peladang utamanya kena bantu Barisan Nasional untuk kita ambil balik Selangor dalam pilihan raya yang akan datang.